Selamat datang dan salam sejahtera sekali lagi saya ucapkan kepada Tuan Pengetua, rekan-rekan PK, ketua bidang dan semua PK yang hadir pada petang ini. Terima kasih karena kehadiran Anda ini. Oke, untuk kita ada dua slot lah untuk petang ini. Yang pertama ini ialah bimbingan dan pementoran. Ini sebenarnya yang kami belajar waktu modul 1, cuma oleh tekangan masa kita tidak dapat bersemuka. Jadi hari ini kita akan sampaikan. Dan slot yang kedua nanti ialah penggunaan pintas dan OPPM. Dan saya rasa Cikgu Walter sudah pernah lain sudah pendedahan sewaktu di SMK Bandau. Dan memang saya nampak Cikgu Walter sudah amalkan penggunaan pintas tu dalam waktu dia kokom dulu. Dan saya rasa dia teruskan juga dari sekarang di unit M. Oke, jadi apakah bimbingan dan pementoran? Apakah dia bimbingan dan pementoran ini? Oke, dia punya kasih. Dalam bimbingan dan pementoran ini kita akan tinggal dua, yaitu macam mana proses kerja coaching itu berlaku dan apa dia model growth. Dia punya objektif adalah menggunakan pendekatan bimbingan dan pementoran dalam proses mentransformasikan sekolah dengan menekankan dua elemen penting PS25, yaitu elemen kemenjadian murid dan sekolah berkualitas. Maksudnya ada dua fokus nih. Satu, kemenjadian murid dan sekolah berkualitas. Siapa ingat kita ada empat utama dalam PS25 itu. Selain daripada yang khusus pertama yang kita buat itu. Yang pertama, yang ini kemenjadian murid dan sekolah berkualitas. Ada dua lagi, siapa ingat? Pemimpin berkualitas. Yang satu lagi apa? Penglibatan community, ibu bapak dan masyarakat. Jadi ada 4 kan? Jadi untuk bimbingan dan mentoring ini, coaching dan mentoring ini, dia fokus dia adalah dua, kemenjadian murid dan sekolah berkualitas. Seterusnya. Dia akan ajar kita macam mana mengaplikasikan proses dan model grow itu dalam proses coaching itu sendirilah. Teruskan dulu. Untuk proses kerja coaching ini dia terbahagi kepada 3. Yang pertama ialah pra-coaching, yang kedua itu semasa coaching itu berlaku, dan yang ketiga itu pasca coaching ataupun selepas coaching itu berlaku. Jadi ada 3 lah dia punya pembahagian. Teruskan dulu. Kita tengok ini secara dia punya overview keseluruhan yang tengok di sinilah macam mana proses kerja coaching itu berlaku. Kalau perhatikan pra coaching ini, dia punya di sini ini ialah kita lebih kepada membina hubungan yang baik dan kepercayaan. Maksudnya antara coach dengan coach itu kita mesti bina hubungan yang baik dan saling mempercayai, baru proses mentor coaching dan mentoring itu boleh berlaku. Bayangkan saya dengan Cikgu Chal, kami bermusuh, saya coaching dia, tidak boleh kan? Jadi saya mesti membina hubungan dengan Cikgu Chal dulu. Ada hubungan yang baik, baru kita boleh selidik apa masalah dia. Itu maksudnya lah. Semasa coaching ini ada 4 dia punya step, yaitu matlamat, reality, pilihan, will do itu lakukan. Jadi ada peringkat-peringkat dia lah. Sebenarnya untuk semasa coaching ini apa yang kita perlu paham ialah disinilah kemahiran seorang coach. Kemahiran coach itu dari segi mendengar, menyual, memberi maklum balas, dan melakukan pemerhatian. Jadi sebagai coach, 4 elemen ini mesti kita kuasai, baru itu kita punya coaching itu berkesan kepada coach. Mendengar, contohnya saya bercakap dengan Cikgu Chal. Cikgu Chal menyatakan isu, tapi saya main handphone. Adakah saya seorang coach yang baik? Tidak, tidak menunjukkan perhatian. Itu contohnya. Lepas tu memberi maklum balas, kita bagi yang negatif saja, tidak boleh. Gitu. Melakukan pemerhatian, face to face lah, mata dengan mata.
Maksudnya dia bercakap, kita tidak tengok dia, kita begini-begini. Itu contoh dia lah. Jadi itu maksudnya seorang coach itu mesti dia menguasai 4 ini: mendengar, menjual, memberi maklumat, dan melakukan pemerhatian. Baru kita boleh menjadi coach yang baik kepada coaching. Oke, untuk pasca coaching itu pula, ini selepas kita melakukan proses coaching itu, kita melakukan pemerhatian. Pemerhatian itu maksudnya semua yang telah kita bincangkan itu, kita tengok dia punya perlaksanaan, dia punya progres. Adakah dia berlaku? Maksudnya kita pemerhatian, pemantauan. Di situ juga kita memberi maklum balas. Kita mesti bagi dia motivasi, kita bagi sokongan, pujian dari segi tenaga kah, keuangan kah. Yang penting kita bagi gelakan dengan coaching yang kita bimbing itulah. Contohnya isu dia, guru ini ada masalah kehadiran pergi sekolah, lambat saja. Jadi bila kita berbincang, dia bilang, oke, saya mau hadir sudah awal. Jadi setiap pagi di awal, kita bagi pujian lah, tahniah cikgu, sebab datang awal pada pagi itu. Tahniah cikgu, maksudnya kita bagi pujian, kan? Ataupun mungkin dia hari pertama itu dia lewat lagi. Dan apa ini sudah berjanji pun begini lagi, tidak boleh. Mesti pendekatan itu betul lah. Mungkin, cikgu hari ini macam cikgu lambat lagi. Apa masalah? Maksudnya kita bagi yang positif lah, jangan bagi negatif. Itu contoh dia lah. Oke, penilaian dan penambahbaikan. Selepas semua tindakan itu, kita akan tengok elemen-elemen mana lagi yang perlu kita tambah baik, yang boleh kita tambah baik supaya dia punya peningkatan sesuatu isu ataupun penyelesaian itu lebih baik. Oke, seterusnya. Oke. Untuk proses pra coaching ini ada 4 yang berlaku di sinilah. Contohnya mendapatkan maklumat tentang coaching. Maksudnya siapa cikgu yang kita mau bantu itu? Kita mesti kenal dengan dia. Siapa nama dia? Di mana tempat tinggal dia? Apa dia ajar? Apa kelas dia ajar? Nanti kita pun tanya, salah tanya susah juga kan. Jadi kita mesti tahu dulu maklumat untuk coaching. Kedua, menyediakan profil coaching. Maksudnya kita akan buat catatan lah dia punya maklumat yang kita dapat itu. Kita buka satu file. Nama si Anu ini kita tulis dalam file itu. Lepas tu menyediakan perancangan coaching. Menyediakan perancangan coaching ini kita kena pikir apa yang perlu kita buat. Banyak pilihan coaching. Salah satunya ialah coaching dan mentoring. Apa lagi? Ada lagi tak yang lain? Banyak pilihan kan? Tidak semestinya coaching. Kita ada mentor-mentee. Apa lagi? Dan yang lain-lain lah, itu contoh dia. Oke, yang keempat, membina kepercayaan dan hubungan. Ini paling penting. Sebab kita mesti bina hubungan dengan kita punya coaching lah. Baru kita boleh buat kita punya proses coaching yang seterusnya. Oke, tujuan membina hubungan yang baik antara coach dan coaching. Inilah tujuan dia. Untuk memahami lebih lanjut tentang diri coaching. Untuk menentukan sama ada proses coaching itu sesuai untuk coaching. Apalagi untuk memahami sama ada coach itu sesuai dengan coaching. Mesti ada penyesuaian juga. Kadang-kadang kita tidak boleh bimbing seseorang itu, mesti cari yang ada hubungan baik dengan dia lah, mungkin rakan kah begitu, kan? Untuk mewujudkan keserasian antara coach dan coaching, maksudnya itu lebih kepada membina hubungan yang baik lah. Seterusnya. Cara mengekalkan hubungan baik antara coach dan coaching. Kita mesti tunjukkan rasa hormat terhadap apa yang disampaikan oleh coach. Itulah saya cakap tadi itu. Apa saja yang dicakap itu kita mesti hormat dia punya pendapat, dia punya saranan kayak itu. Kita tidak boleh bagi negatif. Kita hormat saja dia punya pendapat-pendapat. Tunjukkan rasa empati semasa berkomunikasi dengan coach. Apa itu empati? Ambil berat lah kan. Maksudnya kita tidak boleh sambil lewat dengan isu-isu yang dia
katakan itu, kita mesti ambil berat. Sentiasa bersikap sopan dengan coach. Ini pun penting juga. Lepas itu mengambil berat tentang coach dengan sewajarnya dan tidak keterlaluan. Maksudnya ada gap juga lah gitu. Kan? Tidak boleh terlalu-lalu. Nanti terlalu-lalu lain boleh jadi dia kan. Begitu. Ada dia punya anu juga lah, ada batasan dia juga. Oke. Lepas itu menggunakan bahasa yang baik dengan coach. Kita punya pertuturan apa tuh mesti yang positif. Jangan bagi yang negatif lah. Begitu. Kau ini begini kau ini tidak boleh. Mesti kita bagi yang positif. Oke. Terusnya. Oke, yang tadi itu itu baru pra. Sekarang kita masuk dalam semasa proses itu berlaku sudah. Oke. Yang pertama kita akan membuat plan tindakan, apa yang harus kita mau lakukan, menyediakan dan mengkaji pilihan-pilihan. Maksudnya apakah strategi ataupun pendekatan yang sesuai. Kita melihat reality. Maksudnya apa isu yang dia sampaikan itu dalam situasi sebenar. Contohnya di kelas, isu dia. Saya ajar itu 4 USM, gagal saja betul-betul. Gagal aja semua. Markah pun dibuat 10. Jadi saya punya KP lah, pergi tanya, apa masalah kelas itu? Maksudnya kita mesti tengok dia punya reality lah. Begitu. Oke, menentukan matlamat. Apa yang harus dicapai? Contohnya masalah saya tadi itu gagal jatuh pelajar. Jadi matlamat dia ialah membantu untuk meningkatkan keputusan pelajar sekurang-kurangnya lulus. Itu matlamat dia lah. Tapi matlamat ini bukan coach yang tentukan. Matlamat ini coach sendiri yang tentukan. Dia punya proses ini, coach itu dia tidak boleh bagi saranan, dia tidak boleh bagi idea kepada coach. Coach itu sendiri yang menyatakan isu, menyatakan pendekatan yang diambil. Kita hanya menyokong. Itu dia punya proses ini. Dia lain dengan yang konseling. Kalau konseling dia bagi saranan kan. Ini lain proses dia. Proses dia ini adalah ada makanan sampai. Ini dia punya ini lain ini. Coach itu sebagai pembimbing saja. Kau tidak boleh bagi cikgu mesti membuat begini-begini. Tidak boleh begitu. Inilah beza dia dengan yang lain untuk coach dan coach ini. Oke, yang seterusnya membuat bimbingan mengikut keperluan isu coach. Kalau dia isu itu mesti spesifik. Kalau dia cakap ini, itu yang diselesaikan. Jangan lagi pergi selesaikan masalah yang lain. Jadi dia lebih berfokus lah. Begitu maksudnya. Oke, seterusnya. Oke. Dia bilang banyak pilihan ini. Tapi yang dalam petang ini kita akan tengok apakah itu model Crow itu sebenarnya. Mewakili 4 peringkat dalam perbualan bimbingan, matlamat, reality, pilihan, akan lakukan. Oke. Oke, nanti slide ini saya bagi juga ya, saya share juga. Jangan risau, tidak payah salin, jangan susah. Yang slide ini nanti banyak slide ini sebenarnya, tapi yang ini yang paling penting lah. Nanti saya bagi juga. Oke. Coaching dengan bantuan model. Kenapa mesti kita ada model gitu? Kenapa? Oke. Satu, supaya menentukan tujuan suatu sisi dan mencegah terjadinya change tanpa tujuan yang jelas. Kenapa kita mesti ada satu option atau pilihan yang kita mau guna? Supaya tujuan suatu sisi dan mencegah terjadinya change tanpa tujuan. Macam merapu-rapu lah, Pak. Merapu-rapu, tidak fokus. Dia mesti mau fokus. Oke, apa lagi? Menjadi petunjuk untuk memastikan bahwa sisi tetap berada di landasan yang betul. Maksudnya tidak tersesat daripada apa yang harus diselesaikan. Oke, terusnya. Oke, ini. Yang pertama, matlamat. Oke, tadi model Crow itu 4 kan? Matlamat, apa lagi? Reality, pilihan, will do, akan dilakukan. Oke, jadi yang pertama matlamat, proses menjelaskan tujuan dan harapan. Tujuan dia bersetuju dengan matlamat sisi, membentuk matlamat jangka panjang jika sesuai. Oke, satu lagi, dia tidak galakkan kita buat yang
lama diselesaikan. Kalau boleh, paling pun dia bilang dalam 1 bulan. Kita mau yang pendek-pendek yang boleh selesai. Kita tidak mau ambil yang 1 tahun begitu, terlampau lama. Oke? Maksudnya isu-isu yang boleh diselesaikan sekurang-kurangnya 1 ataupun hingga 3 bulan. Oke, contoh soalannya. Apa yang ingin capai semasa sesi? Oh, ini coach yang bercakap sama itu coach ya. Dia bilang, apa yang ingin capai semasa sesi ini? Kita hanya bagi soalan, coach akan menjawab. Jadi setiap jawaban dia itu kita catat. Kita tidak akan mencadangkan. Kita tidak bagi cadangan, tapi kita mendengar daripada coach itu sendiri apa dia punya penyelesaian terhadap isu yang akan dia tangani. Oke. Bagaimanakah Tuhan tahu matlamat ini adalah bernilai untuk dicapainya? Begitu. Itu contoh soalan dia lah. Ini contoh soalan. Ini contoh. Bilakah Tuhan mau mencapainya? Mesti ada jangka masa. Ini contohnya jangka masa. Bila Tuhan mau mencapainya, bila dilakukan, mesti ada satu kepastian. Saya akan bermula pada bulan 10, 11 hari bulan. Mesti ada dia punya tarikh. Tidak boleh nantilah. Itu tidak boleh. Pelan-pelan tidak boleh. Kita mesti tetapkan. Kita mesti minta tarikh daripada itu coach. Begitu. Oke? Bagaimanakah Tuhan mengukurnya? Jadi dia coach itu yang bagi saran, bukan kita. Oke, terusnya. Oke, reality. Apa maksudnya di sini? Menemukan punca sebab, mendapatkan kejelasan terhadap situasi semasa. Contohnya tadi lah, kalau saya bilang tadi, kelas 5 USM semua gagal matematik. Jadi KP akan tanya, karena Aci itu merasa apa penyebab kepada masalah ini? Saya beritahulah begini-begini. Begitu. Oke? Contoh soalan, apakah yang berlaku? Contoh soalan. Di manakah Tuhan sekarang? Siapa yang terlibat? Apakah yang hilang dalam situasi ini? Ini contoh-contoh soalan dalam proses reality. Maksudnya kita mau cungkil apa dia punya penyebab kepada isu itu. Oke? Oke, yang seterusnya pilihan. Oke, selepas kita tahu apa isu dia, sekarang kita mau menerapkan dia punya alternatif. Tujuan menerapkan idea-idea yang mungkin untuk mencapai matlamat. Contoh soalan, apakah pilihan-pilihan yang boleh dilakukan untuk mengubah situasi ini? Ini yang kita cakap sama coach lah. Apakah kebaikan dan keburukan daripada pilihan-pilihan ini? Mungkin dia ada beberapa pilihan. Jadi kita boleh tanya seperti itulah, apakah kebaikan, keburukan daripada pilihan-pilihan. Siapakah yang mungkin dapat membantu? Ini kita boleh tanya kepada coach itulah. Manakah pilihan paling menarik bagi Tuhan? Kita minta lagi dengan dia, mana yang paling bagus? Kalau ada 4 cadangan, mesti mau tanya satu saja, mana yang paling menarik? Begitu. Supaya jelas kan? Dan kita pantau pun senang. Oke. Seterusnya. Oke, ini tindakan. Ini tindakan ini mencipta plan tindakan, menghapuskan sekatan dan halangan menggulung. Tujuannya mendapatkan komitmen apa yang coach akan lakukan. Apakah yang Anda akan lakukan? Contoh soalan dia. Apakah halangan yang mungkin dihadapi? Kita berpikir ke hadapan. Kita akan minta itu coach berpikir ke hadapan sudah sedia. Kalau dia buat ini, apa halangan? Jadi dia sudah pikir sedia. Begitu. Apakah sokongan yang Tuhan perlukan? Bila Tuhan akan lakukan? Itu kita minta dia tarik. Bila dia mau lakukan? Gitu. Oke? Oke. Yang seterusnya. Oke. Ini model grow ini dia tidak linear. Maksudnya dia bukan garis lurus. Maksudnya dia tidak mesti itu apa mula tuh? Matlamat, lepas matlamat, reality, lepas tu pilihan. Dia bukan ikut itu. Dia boleh pusing. Boleh balik-balik. Oke. Terus coba tekan. Ini maksudnya. Proses ini, 4 peringkat ini bergantung dengan isu yang coach kita bagi. Maksudnya dia sudah proses matlamat. Lepas tu biasa situasi
Kalau perlu kita mau balik lagi pergi matlamat, balik lagi. Dia tidak terus saja begitu. Maksudnya dia tidak satu proses yang macam yang plomeba, selepas ini mesti ini, selepas ini mesti ini, selepas ini mesti ini. Dia tidak begitu. Dia boleh pusing, ikut keperluan kepada isu itu. Tentunya di sini selepas penorokan terlebih, koci mungkin mendapati koci ingin menyesuaikan matlamat mereka, maka boleh berpatah semula untuk menyelaras matlamat. Maksudnya boleh balik. Boleh paham kan maksudnya kan? Boleh, Tuan. Oke. Yang seterusnya. Oke, habis sudah yang 4 tuh. Sekarang masuk kepada yang pasca coaching ini. Ini lebih kepada yang semua tindakan, serangan yang pendekatan yang dicadangkan oleh coaching itu kita mesti melakukan pemerhatian. Kita tidak selepas itu kita abaikan dia. Kita tidak lagi pergi tengok-tengok dia. Mesti berterusan itu. Kita terus melakukan pemerhatian. Lepas itu kita mesti memberi maklum balas terhadap apa yang progres dia lakukan. Dan kalau perlu kita bincang lagi untuk melakukan penilaian dan penambahbaikan terhadap pendekatan ataupun strategi yang coaching kita pilih tadi. Oke, terusnya. Habis sudah. Sepatutnya dia ada bengkel begini, tapi tidak sempat nih. Saya rasa kalau bengkel dia ada simulasi. Tentunya saya minta Cikgu Charles dengan Cikgu Junas. Dorang melakukan proses tadi itu. Satu orang coach, satu orang coaching, yang lain itu sebagai penilai. Begitu. Buat jabat Tuan, 5 menit. Bolehlah kita Kita boleh satu saja lah kita contoh. Oke, kita minta Cikgu Junas sebagai dia punya coach. Saya coaching. Cikgu Charles coaching lah, boleh? Hanya dia coaching. Oke. Ada guru. Yang lain itu kamu memerhatikan adakah peranan coaching itu dia ikut yang kita sampai Cikgu Junas ikut apa yang telah disampaikan tadi lah. Oke, kita lebih melihat kepada itu coaching, itu coach, itu coach. Nanti kita komen. Ya. Jangan kau pukul dia. Oke, duduklah, duduk. Oke, saya tambah baik lagi ya. Oke. Tambah baik. Kami sijil akrab kami mau di convocation sudah kami bawa ya. Cara untuk yang ini kan mesti tidak boleh berdepan. Dia mesti di sini dan di sini. Dia tidak boleh Berdepan. Berdampingan. Dia Lain tidak pula, boleh kan? mentang-mentang begini, Pak. Lain pula kan? Mesti yang ini di sini. dokter. Macam dokter itu. Itu konselor. Memang Yang kita akan ajar itu mesti berdepan kan? Iya, konselor. Nah, kalau ini kan bukan konseling, kita boleh ke depan. Sebab ini juga yang saya belajar Oh. lepas itu Kalau konseling itu mesti berdampingan, yang duduk kedua berdampingan. yang kedua dia gaya yang coaching ini kan banyak yang dia tidak boleh apa itu gaya dia tidak boleh begini macam Sumbung. Ya, dia tidak boleh jadi apa yang kau lakukan begitu Pak. Ya. Itulah dia bilang mesti bersikap sopan. Jangan boleh stres. Oke, yang lain itu kita coba perhatikan. Nanti saya minta komen apa pendapat kamu tentang proses inilah. Ya. Saya di depan. Begini. Oke. Apa artinya kedudukan gitu? Lain kita memang konsep daya lebih kepada penyelesaian masalah pribadi batu yang Iya, ini Kak. pembelajaran dari kita punya Nanti orang dengar masa kita bercakap dia bilang. Oh, Dekat-dekat. kita akrab dan menuju kepada pribadi. ini macam mana itu
ada teori dia lah, tetapi saya sudah lupa. Bilang mau konvo sudah kita. Silakan Tuan. Terus. Oke. Oke. Apa yang kita punya isunya? Oke, saya dengar Cigo punya murid di kelas Cigo banyak yang gagal di dalam subjek yang Cigo ajar. Jadi coba Cigo bagi tahu apa masalah yang Cigo hadapi. Oke, begini Cigo. Oke, mungkin dari segi pemerhatian saya ada beberapa yang saya nampak lah puncak kegagalan dia. Yang pertama yang saya nampak berpunca dari mungkin kelemahan dari pelajar kita, kelemahan dari segi pemahaman mereka lah, memahami soalan. Dan yang kedua mungkin dari segi basic mereka tidak kuat. Basic maksud saya untuk subjek matematik ini mengira untuk tambah tolak sangat lemah lah. Jadi untuk proses yang seterusnya sangat susah bagi mereka, sangat sukar bagi mereka. Itu yang saya nampak lah sih. Oke, jadi apa tindakan yang Cigo akan buat? Oke, tindakan yang akan saya buat itu yang pertama dalam masa terdekat ini kita akan buat kelas tambahan khas untuk mereka-mereka yang lemah nih lah. Itu tindakan yang pertama. Dan kalau Cigo ada penambahan, saya bersedia menerima. Oke, saya menyokong Cigo punya cadangan itu. Jadi kita akan tetapkan sesi yang kedua untuk Cigo rancang dulu yang tindakan yang Cigo akan buat itu. Dan kita 2 minggu dari sekarang kita akan berbincang apa yang Cigo akan lakukan seterusnya nanti. Oke, boleh Cigo. Oke, itu satu simulasi yang baiklah. Oke. Cuma kalau dalam situasi sebenar, satu coach mesti menulis. Oh ya, memang itu bisa baca. Mesti dia catat apa yang coach tulis. Kita tidak boleh tiada alat tulis buku. Memang itu bisa baca. Coach yang tulis. Ya. Oke. Ya, tidak Pak. Tahu itu simulasi saja. Tapi kita mesti catat apa yang coach itu buat, dan dia sebenarnya saya tidak pasti kata ini boleh disambung, tapi apa yang kami belajar itu dia satu kali proses nih. Sebab kita ada satu kurang. Bagaimana kita menggunakan pintas dan OPPM. OPPM itu ialah One Page Project Management. Itu dia punya lah. Ya, oke, teruskan dulu. Oke, ini tidak perlu Cigo. Teruskan. Oke, dia punya objektif. Oke, apa objektif ini pintas dan OPPM ini? Kita dalam petang ini kita akan coba melihat dia punya objektif merancang tindakan pelaksanaan intervensi transformasi sekolah dengan menggunakan methode pintas, dan yang kedua menyediakan OPPM One Page Project Management berasaskan pintas. Maksudnya kita buat pintas dulu ini, baru kita buat ini OPPM. Oke. Persoalannya, adakah pintas berbeza dengan plan strategik? Nah, siapa boleh bagi dia punya soalan tuh. Berbeza plan strategik dengan pintas ini? Sama mungkin. Oke, plan strategik itu apa? Siapa boleh bagi tahu apa dia plan strategik? Plan strategik adalah satu perancangan masa depan. Oke. Dengan apa? Meletakkan
langkah-langkah bagi pencapaian sasaran. Oke, ada kaitan juga. Oke, kalau kita ingat, plan strategik ini adalah satu perencanaan menyeluruh oleh sekolah yang melibatkan kurikulum, HEM, Kokum, dan perancangan-perancangan yang lain. Nah, itu dia plan strategik. Dia mesti menyeluruh. Nah, itu plan strategik sekolah. Dan dia punya jangka masa adalah 3 hingga 5 tahun. Itu ada plan strategik. Oke, dalam plan strategik itu, contohnya dalam unit kurikulum, banyak kan perancangan. Banyak perancangan, banyak target yang dibuat oleh bermula daripada KP, dia pergi KB, lepas itu PK akan kumpulkan, kan? Setiap perancangan itu akan dilaksanakan. Berdasarkan perancangan itu, itulah keperluan pintas. Sebab setiap perancangan yang dibuat itu, kalau berjaya tiada masalah, oke. Bila tidak berjaya, itulah wujudnya pintas. Kita akan buat pendekatan baru berdasarkan plan strategik yang dibuat lebih awal. Maksudnya, pintas ini tidak menggantikan plan strategik, tapi pintas ini adalah sebahagian daripada kita membantu supaya perancangan dalam plan strategik itu akan tercapai. Itu dia pintas. Bila ada pintas, kita akan buat pula OPPM. Oke, dapat. Ada pula. Oke. Ini pintas dan OPPM adalah alat yang digunakan dalam memantau dan memacu proses penambahbaikan yang dilaksanakan. Itu daripada plan strategik yang asal yang dibuat oleh sekolah 3 hingga 5 tahun. Alat-alat ini biasanya digunakan bagi menjejak status kemajuan projek seperti projek intervensi yang dilaksanakan bagi peningkatan prestasi sebuah organisasi. Jadi boleh digunakan kurikulum, Kokum, HEM, dan yang terlibat dalam warga sekolah lah semua. Oke, yang ini maksudnya pengetua perlu mampu mengkonsepsi intervensi secara bermakna dan mengaitkan antara pasar strategik kepada pasar taktikal. Oke, plan strategik itu ada 3 kan? Mula-mula apa? Dia ada operasi, dia ada taktikal. Itu plan strategik. Oke. Untuk ini pintas ini, dia mesti ada bidang fokus. Dia mesti ada inisiatif, lepas itu baru ada kaidah pemantauan dia. Oke, teruskan. Ini template dia. Jadi dulu bila saya ganti Cikgu Walter dalam unit Kokum, saya pergi cek itu file dia ada ini sudah. Jadi saya pun bingung. Apa? Saya tidak pernah jumpa ini dulu. Saya bilang ada sudah ini. Saya pun tertanya-tanya lah, sebab waktu di SMK pun belum lagi dibuat yang ini. Sebab Bandau adalah penarajuk di S25. Jadi Bandau itu sudah, dan Cikgu Walter dulu di sana, dan dia bawa ini budaya di sini lah. Begitu. Jadi ini dia punya template. Template yang, ini satu template pintas. Maksudnya ada 13 item di dalamnya itu. Ini yang perlu diisi oleh, siapa yang mengisi ini? Ini bukan lagi coaching, ini lain lagi. Ini diisi oleh ketua projek ataupun kalau macam Kokum saya lah, kalau ketua bidang, camping, begitu yang mengisi ini berdasarkan intervensi yang kita ambil. Oke, terus Siapa pemimpin pertanahan dia lain. Oke, kalau kita lihat sini lajur 1 hingga 5 ini adalah aplikasi data. Maksudnya untuk kita mengisi 1 hingga lajur 5 ini kan, kita perlukan data-data semua di sekolah ini. Data analisis pemeriksaan. Oke, kalau kurikulum, data analisis pemeriksaan, data VBD, data itu SKMG itu standard 4. Semua kita akan ambil itu data-data. Daripada data itu baru kita boleh tentukan apa bidang keberhasilan yang kita mau fokus.
Ada 4 bidang keberhasilan dalam PS25. Apa dia? Sudah disebut tadi. Bidang utama PS25 ada 4. Satu. Paling sangat menjadi murid. Oke. Itu memang ada kaitan dengan kan. Oke, lagi apa? Pemimpin berkualiti. Nah, pemimpin berkualiti. Lagi? Persekitaran. Persekitaran yang menyeronokkan. Lagi? Satu lagi aspek penting, pelibatan community. Itu community luar masyarakat. Jadi 4. Jadi ini yang kita akan isi sini, tanda pilih. Oke? Pas itu data dikumpul. Kalau data dikumpul ini kita ambil semua data yang berkaitan. Lepas itu bidang fokus. Kita bidang fokus. Contohnya di sini kita pilih peningkatan kurikulum. Jadi di sini mesti PDPC berkesan kah? Maksudnya ada kaitan lah begitu. Oke? TOB ini berdasarkan kita punya data yang dikumpul. Oke, ini TOB ini kan? TOB ini berdasarkan apa yang kita pilih di sini. Kriteria kejayaan berdasarkan TOB. TOB SPM 2020 berapa? Kita punya keputusan SPM 2020 adalah, siapa ingat? 5.38 enggak? Kriteria kejayaan SPM 2021 4.90. Itulah itu. Mesti yang reality, tidak boleh buat-buat. Jadi yang kita tulis ini mesti yang betul-betul berlaku dapatan data di sekolah. Kita tidak boleh sembarang sih. Begitu, oke? Kalau yang ini pihak bertanggung jawab. Siapa yang kita mau bagi tanggung jawab? KB Sains Matematik. Tempo masa untuk menangani itu isu 1 atau 3 bulan kah, 6 bulan kah, terpulang. Keperluan sumber apa? Kalau kita mau laksanakan kursus, keperluan sumbernya apa? Bahan kursus, laptop, LCD, screen LCD, itulah semua. Kehadiran kursus, kaidah pemantauan, apa dia? Kehadiran peserta kursus, maklum balas kursus, semua. Oke. Lepas itu dia punya dapatan ini adalah Nina. Apa dia punya, kita punya di sini nih, itulah dapatan nanti. Lepas itu penilaian ini rumusan kepada di sini kos sebenar. Kos sebenar ini maksudnya kalau di sini keperluan sumber untuk kita punya kursus hari ini berapa dia punya duit tuh? 245 kita tulis sini. Tapi yang sebenar 500. Jadi karena tulis yang sebenar 500. Begitulah maksudnya. Maksudnya kita rancang 245, tapi bila urus-urus naik kepada 300. Jadi tulis yang sebenar 300. Tidak boleh sini 245, naik 300, tulis juga 245, tidak boleh. Yang sebenar-benarnya mesti ditulis di sini. Oke, terus. Inilah contoh ya pengisian itu. Nih. Kalau kita lihat di sini guru berkualiti. Salah satu elemen dalam PS25 adalah guru berkualiti. Data, banyaklah data yang berkaitan. Tengok pencapaian penilaian, ini contohnya sekolah rendah. Pencapaian penilaian tahun 6, SKMG itu standard 4, dapatan LW itu learning walk. Maksudnya satu lagi PLC kita akan buat nih. Kami ada dengan pengetua ada belajar 2.3 itu PLC. PLC itu banyak, ada learning walk, ada sharing, ada video kritik. Jadi kita kadang buat di sekolah. Oke? Lepas itu ada apa lagi? Potensi guru ini kalau ada data semua, kita kasih masuk di sini. Bila ada data, daripada data ini kita kena tengok apa yang bidang fokus kita. Contohnya kalau guru berkualiti, kita mau lihat apa? PDP berkesan. Jadi TOB dia apa? Kalau PDP berkesan, gimana kita mau ambil TOB? Kita akan tengok data standard 4. Sebab standard 4 itu ada berkaitan dengan PDP guru.
kan? Menjadian guru, perancangan guru, penyampaian guru, komunikasi guru. Jadi maksudnya kita tidak boleh buat ini data, mesti kita ambil data yang sebenar. Oke, daripada ini pergi sini. Oke, maksudnya TOB dia 80% guru mencapai sekurang-kurangnya kompetensi tahap baik dalam PDPC SKMG itu standard 4. 80%. Jadi kasih naiklah di sini. Contohnya di sini, kalau sana 80%, nah di sini kasih naik dia 90%. Kita punya besaran. Oke, seterusnya. Oke. Macam mana kita mau mencapai itu semua? Kita anjurkan khusus. Contohnya lah, Ini contoh dia. Ini ladap 1, pelaksanaan pembelajaran kooperatif. Ladap 2, teknik penjualan dalam penyampaian PDP class. Oke. Maksudnya ini kita boleh buat learning walk. Learning walk ini adalah setiap pagi pengetua dengan PK, dengan KB-KB yang free akan round sekolah, ada borang dia, jalan saja. Tidak boleh masuk kelas, tidak boleh ganggu untuk kelas. Kita akan mendengar teknik guru menjual. Jadi masing-masing bagi sekolah. Kita tidak perlu masuk di kelas, kita tidak boleh menegur, kita hanya jalan saja. Maksudnya di kelas ini Cikgu Chal mengajar, tapi jalan-jalan. Macam tidak mengganggu dia. Tapi sambil-sambil kita dengar apa Cikgu Chal cakaplah. Aspek dia kita mau tengok teknik penjualan. Kalau teknik penjualan, kalau mau tengok pengawalan kelas, kita tengok pengawalan kelas. Bising tadi kelas terkawal, itu pelajar. Bersih itu kelas. Tong sampah dia tidak perlu sampah kah, kena sapu kah, cermin kena lapa. Banyak aspek lah kita mau tengok. Bergantung apa yang kita mau mantau. Oke, jadi seterusnya. Ini pencerapan PDP. Kalau pencerapan PDP ini maksudnya ini betul-betul kita masuk di kelas itu. Dan ini dilakukan oleh KP, KB lah, ataupun PK1. Pengetua pun boleh juga. Ya. Oke, seterusnya. Oke, ini contoh-contoh saja. Oke, jadi berdasarkan nomor 6 tadi itu, coba tekan. Oke, dia punya siapa? Kita akan lantik siapa yang bertanggung jawab. Contohnya dari penganjuran kursus itu, kita akan lantik seorang yang handle itu program. Kalau kursus ini selalunya yang handle adalah setiausaha ladap. Dia yang handle lah, mengatur itu. Ketua project dia. Tempo, oke, kita tengok keperluan, kaedah pengetahuan. Oke, yang ini akan berlaku apabila ini akan dapat diisi apabila yang ini sudah berlaku lah. Cuma keperluan sumber, kalau macam kursus tu LCD, bahan pembelajaran, penceramah, anggaran kos sebenar. Jadi kaedah pengetahuan dia, buku kehadiran, laporan. Sebabnya yang hari ini kita buat pun mesti ada kehadiran, ada laporan, ada maklum kelas guru Oke. Kadang buat juga itu maklum. Jangan lupa ada soal selidiknya, saya post sekarang. Nanti antar ya. Boleh kan? Oke, seterusnya. Oke, selepas kita menyediakan itu pintas, dari pintas itu kita akan buat lagi 2 OPPM, One Page Project Manager. Manager apa itu? Management. Oke. Dia disebut sebagai champion. Apa itu champion? Bahasa Inggris champion apa? Melayu dia apa? Seorang juara, seorang jago. Maksudnya siapa tuh ketua project lah. Siapa yang handle itu. Begitu. Lepas itu satu lagi operasi OPPM operasi itu siapa ketua project dia? Pihak yang bertanggung jawab. Oke, seterusnya. Oke, tekan saja, kita tengok. Oke, inilah rupa OPPM. Apa yang mau diisi?
one page project manager. Betul lah, one page project manager. Itulah itu nama penuh OPBPM itu. Oke, tekan. Tengok sejak nombor 1 apa yang mau diisi. Kita akan type bidang fokus, siapa ketua dia. Mungkin ketua dia Cikgu Junas. Apa objektif dia? Kena type. Untuk apa? Oke, tekan je lah. Tekan, nanti kita tengok. Oke, nombor 2 itu ruangan untuk kita type dia punya objektif. Lepas tu baru ini mesti ada dia punya kasarasnya. Ini nah. Mesti dia punya ada, dia mesti sama. Maksudnya objektif dengan kita punya apa itu? Inisiatif itu mesti dia selaras. Dia selaras. Apa yang kita tulis di sini mesti selaras apa yang kita tulis sana. Tidak boleh mengletak-letak, dia mesti selaras. Dia punya. Iya. Oke, sini ITR. ITR ini 90% guru dapat hadir kursus. Itu contoh ITR dia. 100% pelajar boleh hadir kelas tambahan. Itu contoh dia lah. Oke, seterusnya itu anggaran kos lah, bergantung apa yang kita rancang. Oke, yang Nina nih, yang ini adalah yang bulan-bulan. Itu adalah Januari, Februari, tidak berapa jelas. Itu pasti itu menamakan dari titik. Oke, nanti kita sekejap lagi. Yang di ujung itu ialah AB itu kita akan type dia punya Nina. Type jawatan. Siapa yang terlibat di sini? Pengetua, PT1, ketua bidang, KP, setiausaha kurikulum, setiausaha LDP, apa saja yang ada kaitan kita boleh isi di sini. Oke? Jadi yang ini sebenarnya lebih kepada pemantau lah. Siapa yang memantau itu project, kita boleh labelkan. E itu pemantau pertama, B itu pemantau kedua. Kalau ada 2 pemantau. Kalau ada 3 pemantau, ada lagi PP yang ke-3. Oke, seterusnya. Ini evidence lah kita tadi itu. Oke, terus. Oke. Yang ketiga ini coba type, tekan. Oke, tekan je lah, tekan dulu. Ini yang tadi itu kosongan. Ini contoh pengisian dia sudah. Apa yang harus kita isi dalam borang ini. Ada soalan nggak di sini? Oke, sebelum kita beralih kepada borang yang seterusnya, kita buka dulu lah. Mungkin ada persoalan kah? Itu dari situ. Itu program 2 buat kan. Selepas ini sekolah kita mesti guna semua di borang dalam kita mau menyelesaikan sebarang isu yang timbul. Kita mesti mengguna ini pintas dan OPBPM. Iya, mesti kita membuat. Maksudnya ini lebih kepada kita punya dokumentasi juga, dokumentasi lah. Iya. Ya, teknik pelaporan ya, oke? Oke, terusnya. Yang AB tadi itu apa tuh? AB, oke. Di sini yang kita isi ini yang selaraskan pihak bertanggung jawab. Di sini adalah siapa yang bertanggung jawab terhadap kita punya inisiatif yang dipilih itu. Kalau pengetua yang bertanggung jawab, jadi E itu pengetua. Jadi kita tandakan di sini E pengetua. Tapi kalau ketua bidang yang bertanggung jawab, kita cari di mana ruangan ketua bidang, lepas itu kita tandakan yang bulat ini, tanda di sebagai E. E itu ialah pemantau pertama, B itu ialah pemantau kedua. Kalau ada sampai 3 pemantau pun boleh juga, tidak ada masalah. Tapi lagi bagus jangan terlalu banyak pemantau lah kan, paling pun 2. KB, ketua penatia MED. Contohnya kalau yang berkaitan dengan MED. Oke?
Tekan lagi. Apa bisa borangnya dengan yang borang tadi bukan? Yang borang yang ini tadi. Oke. Borang yang ini. Ulang lagi. Oke. Ini ialah tactical. Oke. Ini adalah tactical. Maksudnya tactical ini ialah kita karena isi semua tuntunan. Apa yang 1, 2, 3, 4. Maksudnya ada 4 kita punya inisiatif ini. Ini yang pertama. Maksudnya semua inisiatif yang kita pilih itu kita tulis dalam tactical. Lepas itu ikan. Yang tadi kata, borang tadi. Kira anak-anak itu yang kurang tadi. Oh yang ini. Yang Teruskan lagi. Yang di belakang ini, yang sebelum tadi kan? Ini. Ini sama tadi ini. Pergi depan. Pergi ke depan. Oh, ini balik kan? Di next. Next, tadi. Ini tactical kan? Ya. Ini kita senaraikan semua dia punya inisiatif yang kita pilih. Oke, lepas itu kita teruskan lagi. Oke, ini operasi. Ada 2, tactical dengan operasi. Operasi ini yang betul-betul berlaku. Siapa guru bertanggung jawab? Maksudnya di sini ada 2 kursus. Jadi dia punya ketua project adalah SU Ladang. Maksudnya dia yang memantau, menyediakan ini borang. Begitu. Jadi kalau ada 2 pemantau, ada 2 borang lah nih. Iya. Tidak. 2 inisiatif yang berlainan, ada 2 borang. 2 guru yang bertanggung jawab. Contohnya ini kursus kan, SU Ledam. Oke, coba tekan lagi. Beda. Dia tidak kasih tengok. Begini. Contohnya menyelesaikan masalah pelajar. Oke, kita pilih 2 masalah lah. Contohnya ada 1 masalah. Masalah itu ada 2 yang punya inisiatif yang kita pilih kan. Kalau inisiatif itu berlainan, contohnya 1 kita ambil kursus. 1 itu lebih kepada pemantauan PDPC. Jadi untuk yang kursus ini 1 orang guru, untuk tactical 2 kita isi Dalam 1 borang. 1 borang tadi. Tapi bila pergi operasi ini Pasti karena pecah. pecah. Oh, Sebab betul. LDP itu orang lain yang handle. Hmm. Pencarapan PDPC itu orang lain yang handle. Begitu. Jadi pecah tuh. Tuh. Dia macam anak dia begitu. Iya. Dia beranak. Operasi ini lebih kepada yang perjalanan sudah dia. Ya. Kan? Gitu. Tactical tuh dia secara menyeluruh untuk Iya. satu masalah itu. Waktu Dari- tactical itu baru dipecahkan kepada masalah Iya. kecil, jadi ada dua elemen lah. Ya. Sebab plan strategik pun dia ada 2 kan. Tactical dulu, lepas yang operasi yang banyak kita kan. Itu juga konsepnya sebenarnya. Cuma ini Tapi lebih ringkas lah nampak sebab ini dia macam lebih organize dia punya. nampak dalam organize. satu Kalau dia empat satu orang satu saja. muka surat. Ya. Nampak lebih macam senang kita mau timur. Iya. Itu saja perbedaannya sebenarnya. Kalau yang kita buat yang plan strategik itu banyak borang kita gunakan. Kalau ini semua ada di sini. Iya, itu beda dia. Jadi untuk sekarang ini plan strategik masih digunakan lah kan. Itu mesti. Tapi Ya. kalau untuk ini kita ambil daripada plan strategik boleh juga. Boleh. Dia begini, Ben. Itu plan strategik yang utama perancangan sekolah 3 hingga 5 tahun. Dalam plan strategik itu banyak kita punya pendekatan kan yang kita melaksanakan. Jadi apabila pendekatan dalam plan strategik itu tidak berjaya, di sinilah timbulnya pintas. Maksudnya pintas ini kita buat penambahbaikan terhadap itu apa yang kita laksanakan dalam plan strategik. Yang tidak tercapai. Iya, plan strategik kita tidak mau ubah. Biarkan itu kita teruskan. Ini sebagai penyelamat lain. Iya. Nah, Contohnya begini. Contohnya Cikgu Walter Tuhari dia bilang
100% guru memakai pakaian unit beruniform setiap hari Rabu. Itu dia punya, itu plan strategik ya, yang dulu lah kan. Tapi dia tengok apa yang dia buat itu tidak berjaya. 40%. Jadi terpaksa lah mau ditambah baik. Nah ini pintas. Oh. Pintas itu adalah untuk menyokong yang di sana, untuk supaya yang sasaran itu Tercapai. begitu begitu. Nah, ini pintas dengan PPM ini. Bukan dia mengganti itu plan strategik yang Dia asal. alternatif untuk mencapai apa yang ada di plan strategik. Iya, betul. Nah, Paham. Boleh. ah. Ada lagi kan Cici? Ada lagi ya? Oke. Ini lebih kepada penjelasan lah. Yang kolom 1 itu untuk apa? Bidang keberhasilan itu apa yang kita mau isi di sana adalah mengenal pasti bidang keberhasilan untuk penambahbaikan sekolah. Maksudnya ada 4 yang kita sebut tadi lah itu. Pemimpin berkualiti, apa lagi? Kemenjadian murid, penglibatan masyarakat, community, persekitaran yang menyeronokkan. Jadi itulah yang kita mau pilih di bidang keberhasilan itu 4 saja itu. Lepas itu baru data dikumpul berdasarkan apa yang kita pilih. Nah, kalau kita mau pilih penglibatan masyarakat, kita kena kumpul apa? Kita punya aktiviti dianjurkan berapa peratus penglibatan ibu bapak. Ada lagi itu pemegang taruh dalam, luar, banyak itu dia punya gelaran. Pemegang taruh dalam itu adalah community dalam sekolah. Kalau yang pemegang taruh luar, yang di luar, masyarakat luar yang tidak bekerja di warga pendidikan. Itu dia punya, itu pun kena tengok semualah, begitu. Dan sepatutnya kita kena buat borang selidip juga untuk masyarakat di luar. Apa dia punya, apa kemahuan orang, macam mana orang melibatkan. Itu contohlah kalau kita mau data yang sebenar. Oke, bidang fokus. Bidang fokus itu berdasarkan bidang keberhasilan. TOB itu berdasarkan data. Kriteria kejayaan itu berdasarkan TOB. Inisiatif itu apa yang kita mau buat untuk mencapai kita punya kriteria kejayaan. Oke. Terusnya pihak bertanggung jawab. Siapa yang bertanggung jawab terhadap inisiatif yang kita pilih. Tempo masa itu mesti ada tempo masa. Pintas ini tidak boleh terlampau lama. Kalau boleh paling lama pun mungkin 6 bulan boleh diselesaikan. Keperluan sumber itu pun berdasarkan apa yang kita mau laksanakan. Kaedah pemantauan itu bergantung kepada apa keperluan sumber dia. Dapatan itu dapatan daripada inisiatif yang kita laksanakan. Penilaian dan tindak susul itu berdasarkan itu dapatan. Dan kos sebenar itu berapakah kos sebenar yang terlibat berdasarkan keperluan sumber tadi. Oke, coba tekan. Ini dia tunjuk balik ini kurang. Oke, teruskan. Oke, habis sudah. Oke, ada yang tunjuk lagi satu supaya lebih jelas. Oke, kalau ada soalan boleh tanya, pengetua pun boleh jawab.